摩斯跟是什么人？所以马来人。哇，华语也是厉害。他们是读华校。Menerusi video yang dimuat naik menerusi akaun TikTok Nora Ferry, wanita berkenaan dikatakan sedang mengajar bahasa Mandarin secara dalam talian ketika berada di sebuah kedai makan. Apa yang menjadi perhatian adalah tindakan pemuda Cina yang duduk berhadapan dengannya memuji dan menegur kepetahan wanita tersebut fasih berbahasa Mandarin. Pada mulanya, lelaki itu serta rakannya dikatakan memandang wanita berkenaan berulang kali ketika dia sedang mengajar anak muridnya secara dalam talian. Sebaik sahaja kelas tamat, lelaki itu terus memuji wanita tersebut dan mengatakan penggunaan bahasa Cinanya amat bagus. Rata-rata pengguna media sosial turut meluahkan rasa kagum dan memuji kehebatan wanita itu yang fasih berbahasa Cina. Malah ada yang turut berkongsikan pengalaman sendiri berhadapan dengan situasi yang sama apabila mereka turut dipuji oleh masyarakat kerana kepasihan mereka itu. Okey, zaijian. Okey dah. Itu Huawei ni hai. Ni student 是什麼人? 所以馬來人。哇，Huawei 也是厲害。他們是讀華校的。没有啦，我只是教他们 basic 罢了啦，读 reading 罢了吗？阅读罢了。你是 teacher 是吗？学校的。freelance tutor 啦，人家讲。是 tutor 的啦。是，对的。然后早上做什么工？早上其实呢，我有 contract 在那个好像那个 Sekolah Agama 有听过吗？Sekolah Agama。他们在那边也是有 Cambridge 有华语的 Mandarin 啊，所以我教他们很基本的华语啦。OK 。很好没有啦，没有啦，现在学华语是对对，很多我们。